Yes. Why? Why are you so angry today? Marana ni bu? Yeah. Nabubu? Cannot. Don't hide under the flower. I can't see your face. Check. Bubu. Hey, don't hide. Check. Ba. Check. Ba. Sayanglah dia. Minat bunga-bunga ya. Bubu. Bubu Google nomor 3. Dimakan habis cepat. Hey. Baby, eat your breakfast. Hey. Tadi nak sangat kan? Marah-marah tak baby marah. Bubu isi nak tiket. Marah ibu pagi-pagi. Nanti tak ada bawa rezeki nanti. Ha? Saya semalam anak dia haka kan? Kan? Cannot like that. Understand? Must respect. Faham? Not tiga. Bubu is a naughty cat. Majuk. Every day majuk. Huh? Majuk lagi. Say good morning. Say. Ibu love you. Sayanglah dia. Sayang ibu kan? Kan? Alah, cakap macam gitu marah-marah. Tak boleh tengging-tengging ibu tau. Dosa. Dosa, okay? Okay, sayang. Saya cakap baik-baik. I love you, ibu. Okay lah. Nombor PMS Ya? Yeah. Ya, bubu?